Assalamualaikum, bertemu kembali dalam segmen Biar Buku Bicara dalam segmen Yusim Online bersama saya, Hariza Yusof. Biar Buku Bicara pada kali ini akan mengetengahkan buku terbitan Yusim yang terbaru iaitu Isu Pembelajaran Bahasa Arab di Malaysia. Pengarang buku ini pada kali ini bersama dengan kita yang akan membicarakan secara ringkas penerbitan buku ini iaitu Dr. Rosni Samah. Jadi, Doktor, kita terus kepada topik kita hari ini berkenaan buku isu pembelajaran bahasa Arab di Malaysia. Jadi, buku ini berkenaan apa sebenarnya, Doktor? Topik dia mengkhusus pada bahasa Arab di Malaysia atau ada isu-isu yang berkaitan? Uh, ya, yeah, Haliza. Uh, buku ini sebenarnya hasil daripada beberapa penyelidikan yang saya lakukan di beberapa buah sekolah agama mm -hmm. uh, Hasil daripada pendidikan tersebut saya semadikan dalam buku ini mm -hmm. Supaya dapat sampai kepada sarjana-sarjana uh, Dan juga pihak-pihak berwajib mm -hmm. Untuk menyelesaikan masalah yang berlaku mm -hmm. uh, Saya gunakan nama sebagai isu pembelajaran bahasa Arab di Malaysia mm -hmm. uh, uh, Kerana kontennya ataupun kandungannya saya kemukakan isu-isu sekarang yang berlaku di sekolah dan juga beberapa uh, cadangan penyelesaian yang perlu dilakukan. Mm -hmm. Jadi uh, penulisan buku ini melalui kajian yang dilakukan oleh doktor sendiri yeah. berkenaan masalah yang wujud di sekolah sahaja yeah. ataupun di peringkat universiti juga? Uh, kita melihat uh, uh, pendidikan yang saya lakukan dua tahap. Pertama, tahap di sekolah. Yang kedua, tahap di universiti. Ini sebab kita lihat sepatutnya pelajar yang, yang datang ke universiti ini ialah pelajar yang berkemampuan, berkemahiran dalam bahasa. Apabila dia orang sampai ke universiti, kita dapati mereka ini masih mempunyai masalah dalam bahasa. Mm -hmm. Jadi dengan sebab itu kita turun ke sekolah, kita melakukan beberapa penyelidikan mm -hmm. untuk melihat isu sebenar. Mm -hmm. Jadi apa yang doktor masukkan di sini, isu sebenar yang doktor mahu ketahui di peringkat sekolah ialah masalah yang kemungkinan wujud yeah. pada peringkat mereka. Kenapa mereka hmm. tidak boleh berbahasa Arab apabila uh, mereka sampai ke yeah. uh, universiti? sepatutnya yeah. perkara ini tidak dah berlaku dah selesai di peringkat doktor. sekolah. Okey. Hmm. Jadi uh, dalam ahung kata pencarian ataupun kajian doktor, apakah isu-isu uh, ataupun masalah yang mungkin timbul dalam apa yang mewujudkan kenapa mereka tidak boleh berbahasa bahasa Arab? apabila mereka sampai ke peringkat menengah tinggi. Sedangkan mereka sebenarnya dah orang kata berapa tahun ya eh, doktor yeah. di peringkat sekolah yeah. tu sendiri. Uh, mengikut uh, sistem yang ada, mereka mm -hmm. belajar bahasa Arab di peringkat sekolah lebih kurang 6 tahun. Okey, 6 tahun. Kemudian uh, dia orang datang ke universiti uh -huh. Sebenarnya isu yang berlaku Di sekolah ialah isu pembelajaran uh -huh. Dari Pelbagai aspek uh -huh. Jadi saya sentuhkan dalam buku ini Aspek-aspek tertentu Yang kita dapat Hasil daripada kajian Di sekolah dan uh -huh. juga masalah-masalah yang dikemukakan oleh pelajar dan guru-guru mm -hmm. Begitulah juga pengetua-pengetua sekolah mm -hmm. dan hasil eh, apa kita kata hasil eh, pengamatan kita semasa lawatan semasa lawatan ya hmm. eh. jadi dalam buku secara ringkasnya di peringkat awal Uh, dalam bab pertama tu saya bincangkan sejarah pengajaran bahasa Arab di Malaysia. Uh -huh. uh, saya bermula uh, saya mulakan dengan perbincangan di peringkat uh, asal dulu, uh -huh. di peringkat pondok dulu. Pondok okey. Dengan objektif dia orang. hmm. Uh -huh. Sebenarnya pondok dulu uh, dapat mencapai objektif dia. hmm. Uh -huh. Dengan sebab objektif dia berbeza daripada sekarang. hmm. Uh -huh. Kemudian saya, saya sentuh pengajaran di sistem madrasah hmm uh -huh. sistem madrasah pun dapat mencapai uh, objektif dia hmm uh -huh. kerana dulu majoritinya yang pergi ke luar negara uh -huh. ke timur tengah uh, berjaya dengan baik hmm uh -huh. Kemudian uh, saya uh, minta maaf brother, yeah. madrasah dengan uh, sekolah agama rakyat adakah hmm. di apa tu situasinya berbeza atau kau ke kepada konsep yang sama? Uh, sebenarnya peringkat awal dulu mm -hmm. nama dia madrasah. Madrasa. Tapi sebenarnya sekarang ni nama dia sekolah agama Dan rakyat. itu kau sekolah hmm. agama rakyat. Okey. Mm -hmm. Kemudian saya bincangkan isu di sekolah uh, menengah agama. Mm -hmm. Sekolah menengah kebangsaan agama SMKA. Mhm. Mm dan juga di sekolah menengah biasa bahasa Arab okay. yang ditawarkan di sana. Okey. Uh, jadi bila kita lihat keseluruhannya isu yang berbangkit ialah di sudut penyampaian mm -hmm. dan juga sikap pelajar. Okey. Uh, di sudut tenaga mengajar mereka kita katakan kebiasaannya masih menggunakan kaedah-kaedah lama mm -hmm. cara dia orang belajar dahulu. Mm -hmm. Dan juga sikap pelajar uh, sikap Pasif, hmm. uh, tidak mahu berkomunikasi dan sebagainya. Hmm. Jadi benar-benar inilah yang menyebabkan pelajar tidak dapat menguasai bahasa tidak dengan baik. Hmm. Uh, kalau mengikut pandangan doktor lah, berdasarkan pengalaman doktor sendiri, masalah yang wujud komunikasi ataupun dalam bahasa Arab ini wujud dalam penulisan ataupun cara mereka berkomunikasi sendiri. Uh, sebenarnya cara berkomunikasi. Hmm. Uh, perjalanan pengajaran lebih kepada terjemahan. Okay. bila bila berlakunya terjemahan? Uh, pelajar menggunakan bahasa itu semasa belajar sahaja. sahaja okay. Kemudian bila habis masa belajar, mm. tamat bahasa belajar, buku pun ditutup dan bahasa pun ditutup, ditutup juga. Okay. Uh, itu punca yang berlaku. Mm -hmm. Masalahnya mereka orang kata tidak menggunakan uh, bahasa Arab ini untuk berkomunikasi yeah. di luar kawasan uh, pembelajaran. Maksudnya yeah. kalau di universiti itu, mm. di bilik kuliah ataupun uh. bilik tutorial dengan guru saja. Di kalangan yeah. mereka sendiri saya rasa mereka tidak akan menggunakan bahasa Arab ini. Sebenarnya bahasa Arab ni dia dalam lingkungan dalam kotak pembelajaran sahaja. Mm -hmm. Digunakan di sekol digunakan dalam masa beberapa minit saja dalam pembelajaran. Mm -hmm. kemudian bila habis pembelajaran tu, bahasa Arab tidak digunakan untuk berkomunikasi seharian, mm -hmm. persekitaran dan sebagainya. Okey. Jadi banyaklah benar-benar yang, yang tidak membantu, contohnya persekitaran tidak membantu, mm -hmm. kemudian bahan-bahan bacaan tambahan tidak ada. Mm -hmm. Jadi bahasa dia orang pun berkisar di sekitar bahasa buku bahasa sahaja. Buku sahaja. Ha. Mm -hmm. Kalau mengikut pengalaman doktor sendiri, apakah keadaan yang paling orang kata berkesan? Sekurang-kurangnya kau tidak kita sasarkan mm. kepada orang luar, yeah. sekurang-kurangnya untuk pelajar kita di USIM sendiri. Bagaimana mereka untuk uh, kata meningkatkan? Skill ataupun kemahiran berbahasa Arab uh, Sebenarnya belajar bahasa Arab ini Dia melalui komunikasi mm -hmm. uh, Suasana berkomunikasi itu mm -hmm. Membentuk bahasa yang baik mm -hmm. uh, Contohnya kita katakan uh, Dalam uh, proses pembelajaran mm -hmm. uh, Pelajar dan uh, guru berkomunikasi mm -hmm. Dalam membincangkan uh, konten Pembelajaran uh -huh. dan di luar kelas pun guru dan pelajar juga berkomunikasi, uh -huh. sesama pelajar pun berkomunikasi uh -huh. dan hidupkan hidupkan juga aktiviti aktiviti berbahasa, uh -huh. contohnya kita katakan hidupkan aktiviti sukan dalam bahasa Arab, bahasa Arab. Uh -huh. aktiviti aktiviti lain kuis dan sebagainya dalam bahasa, Arab. bahasa Arab. Jadi daripada situ itu bahasa itu dapat hidup uh -huh. di persekitaran pelajar. Uh -huh. Ha, dari situ mudahlah pelajar nak berkomunikasi. Mm hmm. Sebab orang kata bahasa ni mm. kalau nak belajar bahasa, orang kata kena bercakap. Ya. Yeah. Kalau tidak bercakap bahasa tu akan mati dalam tu yeah. juga. Kalau di USIM sendiri pada pandangan doktor sejauh mana pelajar kita dapat uh, menguasai bahasa Arab sehingga kini? Sebenarnya pelajar kita ni dapat menguasai bahasa Arab buku, mm -hmm. dapat memahami, dapat menjawab dan mm -hmm. dapat lulus. Okay. Tetapi bahasa Arab yang luar buku tu Uh, contohnya berkomunikasi itu kurang mm -hmm. terlalu kuranglah mm -hmm. uh, contohnya bila dia berada di kantin dia nak menggayakan satu gaya bahasa tentang suasana di kantin suasana kantin di tu. kantin maksudnya jenis suasana makanan yang jenis tidak apa nak lagi. pilih nak apa, -apa. Oh, okay. ha. tak boleh tak boleh okay. sebabnya konten buku dia tidak menceritakan suasana di kantin mm -hmm. jadi gaya ayat itu tak ada. Kalau mm -hmm. dia kata, saya lebih suka makanan ni daripada makanan ni. Eh, kamu nak pilih apa?" Jadi dia tak boleh nak tak gayakan baik gaya yang okay. macam tu. Mm -hmm. Jadi kita galakkan pelajar kita banyakkan aktiviti, mm. kemudian banyakkan bahan bacaan. Mm -hmm. Daripada aktiviti luar itulah boleh menambahkan bahasa yang tidak ada dalam buku mm -hmm. untuk komunikasi biasa. Okey. Kalau buku ni doktor um sesuai untuk dibaca oleh semua atau pelajar universiti atau pelajar sekolah saja? Uh, sebenarnya buku ini sesuai dibaca oleh semua peringkat uh -huh. dengan sebab saya kemukakan isu-isu yang timbul uh -huh. supaya dapat mencari satu jalan penyelesaian. Uh -huh. Begitulah juga saya uh, di uh, Belakang ini, saya sertakan beberapa cadangan untuk peningkatan mm, bahasa. Okay. Contohnya, kurikulum hendaklah dijalankan dalam bahasa Arab. Mm -hmm. Dan juga kaedah mengajar hendaklah kaedah wahyu yang saya cadangkan. Mm -hmm. Kaedah wahyu itu ialah kaedah mencari dan mengguna. Okay. Contohnya, kita katakan masa Jibril datang kepada Nabi, eh, Nabi Muhammad SAW. Dia suruh Iqra. Jadi, daripada ikhraq itu, daripada membaca itulah... ...pelajar akan dapat menguasai Memuasai. banyak laras bahasa. Mm -hmm. pelbagai kan bahan. Mm -hmm. Kemudian, selepas membaca, menggunakan bahan. Mm -hmm. Jadi, di sini untuk peringkat beberapa sekolah, sekolah... ...boleh eh, melihat dari sudut cadangan-cadangan eh, yang dikemukakan. Mm -hmm. Se sebenarnya, cadangan ini bukanlah daripada idea saya sendiri. Tetapi, hasil daripada pertemuan dengan guru-guru sekolah mm -hmm. dan juga dengan pelajar pelajar sendiri. Okay. Dia orang yang mencadangkan semasa saya buat kajian. Berdasarkan kajian yang doktor yeah, yang saya lakukan. Eh. Okay. Bagi eh mereka yang di peringkat lebih tinggi, peringkat universiti dan sarjana, mm -hmm. uh, kemungkinan dengan buku ini juga dia orang dapat idea untuk menjalankan penyelidikan yang lebih lanjut. Lebih lanjut. Okay. Untuk nak mengenal pasti eh, ataupun untuk mencari penyelesaian yes, bagi sayang. isu tersebut. Mm -hmm kita okay, kasih banyak doktor atas uh, keluangan masa doktor untuk membincangkan uh, buku berkenaan isu pembelajaran bahasa Arab di Malaysia. Jadi sesiapa saja yang berminat saya rasa buku ini membincangkan situasi yang orang kata yang sebenarnya berlaku di peringkat rendah dan peringkat sekolah. Boleh mendapatkan buku ini di penerbit USIM. Terima kasih sekali lagi doktor. Ya sama-sama. Dan terima jangan kasih lupa kembali. ya insya-Allah kita akan jumpa lagi buku-buku doktor yang lain pula. Jadi jangan lupa untuk mendapatkan buku ini di penampil UC. Sekian saja segmen biar buku bicara pada kali ini. Kita berjumpa insya-Allah pada masa mendatang dengan buku yang lain. Sekian.